حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم آل الكرام وأصحابه شؤون الفاتحة إياك نعبد وإياك نستعين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن تدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم ولا يبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم ولا يغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. إن يدعون من دونه sekiranya yad'una menyeru mereka itu selain daripadanya, yakni mereka sembah sebagai Tuhan selain dia, selain Ta'ala, illa inasan, tidak lain hanyalah berhala, iaitulah Lata dan Uzza dan Mana. Jadi antara nama-nama berhala yang disembah oleh golongan kafir musyrikin. Wa in yad'una, dan jika mereka menyembah, yakni menyeru dengan mana mereka menyembah, mengharapkan berhala selain daripada Allah Ta'ala, mereka ialah sini illa syaitanan marida, tidak lain hanyalah menyembah syaitan yang derhaka dan tertolak kerana sama sekali tidak memiliki kebaikan. Setan itulah syaitan. Syaitan telah menyerit dan menipu mereka untuk menyembah berhala yang tidak dapat bergerak, yakni benda yang mati. Bagaimana mungkin mereka menyembah dan berdoa kepada syaitan, ya, padahal la'anallahu, Allah Ta'ala melaknatnya dan mengusirnya dari kemuliaan hudurnya, kehadiran Allah Ta'ala. Berhala mereka sembah dan satu kesalahan besar, benda yang tak ada bernyawa, langsung tak ada hakikat, ya. Kemudian nak sembah syaitan, ada penyembah syaitan, sedangkan syaitan pula adalah iaitulah makhluk yang dikatakan sebagai makhluk yang telah dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kalau makhluk yang telah dilaknat oleh Ta'ala dia pergi sembah, lagi jauhlah kesesatan mereka mana. Walhasil kesyirikan yang mereka lakukan dalam apa bentuk pun adalah merupakan satu daripada kezaliman. Kezaliman yang paling besar ialah penyembahan selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. La'anahullah, Allah Ta'ala melaknat dan mengusirnya dari kemuliaan hudurnya,
hudurul qalbi ma'allah itu satu takrimah, kemuliaan Tuan Bui. Lawan hudur dipanggil ghaflah, kelalaian. Lalaian itu satu kehinaan. Kehinaan ialah manusia itu lalai dari Allah Ta'ala. Kemuliaan apabila hudur hati mereka dengan Tuhan, serta mengeluarkannya dari gulungan hamba-hambanya. Mana hamba-hamba yang terpilih, hamba-hamba yang dikasihi, maka syaitan dia tak masuk. Dia telah dilaknat oleh Allah Ta'ala. Kemudian menatang kapi ini pula pergi sembah dia, kerana ia telah menipu hamba-hamba Allah Ta'ala serta memperdayakan mereka menuju syirik dan kesesatan. Itulah kerja syaitan. Dan setelah syaitan itu pupus harapan daripada rahmat Allah Ta'ala. Syaitan tu iblis nak. Ini kalimah ablasa yublisu iblisan, maknanya orang yang putus asa. Sedangkan kita diarah dalam Quran, la taqnatu min rahmatillah, jangan kamu putus asa daripada rahmat Ta'ala. Banyak mana dosa dia pun, berpuluh kali dunia ni pun diminta ampun, Allah Ta'ala sedia memberi keampunan. Itu kasih sayang Allah SWT. Dan banyak cerita-cerita dulu orang-orang yang bertaubat sungguh daripada kekejian maksiat yang bukan-bukan dibuat, akhirnya dia dapat menjadi kedudukan tinggi di sisi Ta'ala. Ada yang jadikan aulia di kalangan wali pada dia. Itu maknanya jangan putus asa daripada rahmat Tuhan. Yang putus asa ni lah iblis. Ya, nama iblis pun nama putus asa. Ablasa yublisu iblisan, mana orang yang putus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Ta'ala, mana ni? Wa qala la attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa. Dan syaitan itu mengatakan, qala ay qala syaitan, dia kata aku benar-benar akan mengambil dari hamba-hambamu. Ini punya kawan hajar syaitan. La attakhizanna min ibadik, aku akan ambil daripada hamba-hambamu ya Allah. Ya, disebabkan mereka, ya aku betul. Hari apa tulisan? Dengan sebab hamba tadi aku kau usir, dan kau jauhkan aku demi mereka. Ini punya jahat. Bukan dia minta ampun dengan Tuhan. Kau silap minta ampun. Dia berdendam. Ya, sebab berdendam ni sifat iblis. Oleh kerana aku diusir dengan sebab jenis manusia, maka jaga aku akan ambil, aku akan sesatkan dia. Itu satu tindakan jahat daripada syaitan yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasiban mafruḍah, mana bagian ataupun jatah yang sudah kau tetapkan, dan mafruḍah yang sudah ditentukan. Meski mereka harus mengesahkan dan menyucikanmu, tapi aku akan menyesatkan dan menipu mereka hingga mereka menyengutukanmu. Tak kerja jahat ni. Dia nak cari jalan sampai manusia itu syirik dengan Allah Ta'ala. Dia syirik maknanya akan bersama dia lah teman dia dalam neraka selama-lama. Serta menyematkan beberapa hal yang tidak layak terhadapmu. Ya, sebagaimana ayat lepas, mereka menuduh Allah Ta'ala tu mempunyai anak, malaikat tu anak perempuan Tuhan. Ini semua, ini di antara benda-benda yang menjadi satu kerja besar oleh golongan iblis syaitan untuk menyematkan supaya dalam kalbi insan itu menjadi sesat, berpegang dengan pegangan yang tidak betul sampai akhir hayat dia. Iaitu menyematkan berbagai hal yang tidak layak terhadapmu, sehingga dengan itu mereka akan
terjatuh dari penjagaanmu dan kedekatanmu, dan mereka akan menerima murka dan amarahmu. Itu kata syaitan, menunjukkan jahat. Sedangkan Allah Ta'ala sebalik, dia boleh mengampun, dia boleh memberikan rahmat, petunjuk dan sebagainya kepada insan dikehendaki. Hakikat yang beri hidayat dia, hakikat yang sebaliknya pun dari dia juga. Allah Karim. Qala Allah Ta'ala wala udillannahum wala ummanniyannahum wala amurannahum wala udillannahum, dan aku benar-benar akan menyesatkan mereka. Maknanya dengan lapas penegas, dia akan sesatkan itu dengan berbagai tipu muslihat dan godaan dari jalan tauhidmu, ya, sehingga mereka menjadi syirik dengan Ta'ala. Ini satu daripada ikrar jahat syaitan, laknatullah. Waktu anda laknat dia, kan? La'anahullah, melaknat akan dia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala umanniyannahum, dan aku benar-benar akan membangkitkan angan-angan kosong. Ya, dipanggil umniyah, angan kosong pada mereka tentang segala hal yang berhubung dengan kehidupan mereka di dunia. Mereka berangan kosong, ya, yang panggil darur. Apa angan-angan kosong di antaranya? Merasakan bahawa dunia ni tempat nikmat, tu angan kosong. Mana ada dunia tempat nikmat sebenar? Bohong. Tempat nikmat sebenar di sana, bukan sini. La la'aish illa la'aishul akhirah. Tidak ada kehidupan melainkan kehidupan di akhirat. Kehidupan yang sebenar adalah sana. Kalau ada perasaan manusia seorang nak jadi bahagia sebenar dunia, sila buang. Itu bukan tak betul. Tempat dia bukan di sini. Tempat nikmat sebenar adalah di sana. Sini yaumul amal, hari kita kena bekerja, menunjukkan kerja kita dengan Allah Ta'ala sebaik mungkin yang disuruh. Maka yaumul jaza' di sana, hari pembalasan, ya. Allah, yang berupa ketamakan tu di antara dia yang ditembak oleh iblis, ya. Jadi tamak, panjang angan-angan, dipanggil tulul amal, ya. Di golongan Yahudi tu kau jumpa geng-geng dia apa? 1000 tahun lagi. Wah, nak hidup 1000 tahun, tu slogan. Besok dah jalan. Ini dia antara kerja jahat yang dibisikkan oleh syaitan, oleh nafsu, ialah tulul amal, panjang angan-angan, yang membawa manusia akan jadi reka dan lalai daripada menunaikan perintah Allah Ta'ala. Wala amurannahum, dan aku benar-benar akan menyuruh, ya, dia akan buat kerja keras, menyuruh mereka itu mengubah ketetapanmu. Memang tak diubah pun hakikat, tapi itulah perangai dia. Benda-benda yang boleh menyesatkan itu akan ditiupkan dalam pemikiran. Manusia yang tak kuat akan tumbang, tapi yang kukuh apa pun tak ada, ya. Sedikit pun tak beranjak. Dan aku benar-benar akan menyuruh mereka mengubah ketetapanmu. Segala antara bisikan-bisikan dan kerja jahat, ikrar syaitan untuk menyesatkan Bani Adam. Pada yubattikunna, serta berbagai lagi tindakan lain yang mereka lakukan terhadap ciptaan Allah Ta'ala tanpa alasan yang sesuai dengan syariatnya. Dia buat begitu konon jadi beginilah, dia buat begini konon jadi begitulah. Maknanya satu kerja-kerja karut. Ini panggil bid'atul dhalalah. Ini bawa bid'ah sesat tu. Wala amurannahum wala yughayy, diikut habis. Setengah daripada yang dilaknat, la'anallah ar-rajul al-mutasyabbih bin nisa wan nisa al-mutashabbihinna birrijal. Laknat Allah Ta'ala
laki-laki yang mengubah cara hidup pakaian dia, cara dia macam perempuan. Perempuan pula telah jadikan atas fitrah cantik, diubah sana, diubah sini. Laki-laki dah macam perempuan, perempuan macam laki-laki pula. Allah. Anda semua makan laknat daripada Allah Ta'ala. La'anallah ala rajul al-mutasyabbih bin nisa. Tuhan laknat laki-laki yang menyerupai perempuan. Dan begitu juga perempuan yang menyerupai laki-laki. Cara hidup orang yang tak ada tamadun ni tiu. Kan? Kau hutan-hutan kan dia cari muka dia, ambil cat cari muka dia macam-macam je. Tak apa-apa dia entah. Ada cat muka dia macam-macam rupa lah. Yang tu sebab apa? Mereka tidak kenal Tuhan. Tak kenal Tuhan ni tak tahu tanggungjawab. Dia tak kenal siapa diri dia, siapa Tuhannya. Akhirnya habis semua jadi mangsa tipuan bodoh nafsu dan syaitan. Dia menumpukan kerja-kerja yang tidak ada faedah, bahkan kerja-kerja yang menyesatkan dia daripada jalan Allah SWT. Kerja dengan Tuhan banyak lagi tak siap. Yang ni semua akan terperanjat bila malakul maut datang. Allah. Lalu benar-benar mereka mengubah ciptaan Allah Ta'ala dengan bimbinganku, yang bimbingan syaitan, dan kedekatanku dengan mereka, sampai mereka mengubah apa yang telah diciptakan Allah Ta'ala berdasarkan hikmah dengan melakukan berbagai hal yang keluar daripada fitrah ilahiyah, yang kemudian membuat mereka menyimpang dari jalan Allah yang lurus dan lempang. Allah. Dan kemudian wa man yattakhidz syaitana waliyan min dunillahi, dan siapa yang mengambil syaitan sebagai pelindung, sebagai tempat rojok dia, perlindungan dia, bergantung dengan dia, selain dari perlindungan Allah Ta'ala, Allah Ta'ala yang maha melindungi semua urusannya, faqad khasira khusranan mubina, semua yang merugikan, sungguh ia merugikan dirinya sendiri. Dan kerugian banyak bentuk. Orang buat maksiat rugi, maka dalam maksiat pula ada kerugian yang paling besar di antara syirik, sampai terjejas akidah mereka. Ini paling besar, iaitu bersandar kepada selain daripada Allah SWT, merasakan seolah benda lain itu boleh mengurus sebagaimana pengurusan Allah SWT. Sebab apa? Kejahilan ditentang Tuhan dan makhluk itu jadi akhirnya beranggapan seolah makhluk ni ada sifat ketuhanan pula. Itu semua syirik. Dan keterhalangan yang nyata kerana ia telah menggantikan perlindungan Allah sang pemberi petunjuk dengan perlindungan setan, sang penyesat. Tidak ada kerugian lebih parah dari itu. Inilah kerugian paling dahsyat, kerugian paling parah, paling teruk. Iaitulah mereka bergantung kepada syaitan, yang mana kerja dia adalah untuk menyesatkan manusia daripada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah. Kemudian qala ta'ala ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhumus syaitanu illa ghurura. Dan seterusnya Allah menyatakan dia memberi mereka janji-janji. Ya'idu wa ada ya'idu, mereka menjanjikan hum akan mereka buat-buat kafir ini yang syirik, dan membangkitkan kepada mereka angan-angan yang kosong tentang sesuatu yang tidak akan pernah mereka capai. Capai kan nak hidup sampai 1000 tahun, mana ada 1000 tahun lagi, umur dia apa hari yang tinggal. Dan begitulah seterusnya berbagai-bagai cara tipuan syaitan yang sangat jahat. Bagaimana mungkin mereka mencapai semua itu, dan seperti apa yang akan mereka raih, tak dapat, sebab benda semua dah siap. Wa ma ya'iduhumus syaitan illa ghurura. Padahal setan ni tidak menjanjikan kepada mereka selain tipuan belaka, ilusi dan khayalan kosong belaka yang sama sekali tidak wujud
ya, baik kini maupun nanti akan datang. Walhasil semua yang berlaku telah diset, ya, taksis oleh iradatullah. Wallahu a'lam. Sadaqallahu